seorang wali Allah yang hebat di zamannya. Bila orang tanya dia, wahai tuan, boleh tak aku nak buat maksiat? Ada orang tanya dia, boleh tak aku nak buat maksiat? Manusia ni jangan cakap tak boleh lah. Bila cakap tak boleh, nanti dia buat. Ha. Kena cakap boleh. Orang tanya dia, boleh tak aku nak buat maksiat? Ibrahim bin Adham kata, boleh lah. Tak ada masalah. Eh, boleh ke? Ha, boleh. Tapi kata Ibrahim bin Adham, kamu buat maksiat di tempat yang Allah tak tahu. Ah, boleh. Jadi ceritanya, tak boleh lah. Tak. Mana ada tempat yang Allah tak tahu. Tapi cara dia menjawab tu. Kan? Cara dia menjawab soalan itu. Ha, sebab manusia ni jangan cakap tak boleh ke dia. Bila tak boleh, dia nak buat. Manusia ni jangan cakap jangan pada dia. Nanti dia akan buat. Dekat tepi simpang tak? Ada sampah berlongguk. Lepas tu, penduduk pun pacak kayu, jangan buang sampah di sini. Denda RM10,000. Besok menimbun lagi sampah. Ha, pasal kata jangan. Jangan buang, orang pergi buang lagi. Dia kena tulis, marilah buang sampah beramai-ramai di sini. InsyaAllah orang tak buang dah. Ha, macam isteri lah tak? Dia kata ke lelaki dia, abang jangan kahwin lagi. Ha. Dia jangan cakap jangan, suruh aja. Bila suruh, insyaAllah dia tak berani. Tapi jangan cuba, kan jadi pula. Kan? Sebab depan saya ni semua lah macam ni. Hero-hero ni, pantang dicabar je. Ha, tapi fitrah dia macam tu lah tak? Bila kata abang, jangan bang, jangan menikah lagi. Dalam jangan tu tiga. Bila suruh, dia macam kan, tak jadi apa dia. Ha, dia biasa gitulah. Jadi, ingat Allah ni dia tahu segala-galanya. Tak ada benda yang tak boleh kita sembunyikan. Jadi dah kalau macam tu, tuan-tuan ibu-ibu sekalian, keyakinan kita pada dia, maka tak usahlah kita buat benda yang tak elok. Tak? Ikutlah betul-betul peraturan di atas dunia untuk menjadi hamba kepada dia. Ha, itu kaedah dia. Dah kita tahu, aku buat macam ni, Allah tahu. Aku buat jahat ni pun, Allah tahu. Dah kalau dah tahu, dah Allah tu tahu segala-gala, tak payahlah buat benda tak elok dah. Sebab tak boleh mengelak dah. Tak boleh sembunyi. Ha, itu persoalan dia. Jadi sebab itu dia kata tadi, Allah ni, dia tahu segala-galanya. Lagi disebut, Allah itu sangat luas rahmatnya. Allah sangat luas rahmatnya. Apa makna rahmat? Melayu pun pinjam perkataan tu tak? Rahmat Allah. Rahmat ni kita boleh terjemah kasih sayang Allah. Rahmat ni kita boleh terjemah anugerah Allah. Rahmat ni boleh diterjemah kurniaan Allah, pemberian Allah, anugerah Allah. Itu makna rahmat Allah. Dan Nabi sebut dalam satu hadis yang lain, apa-apa hal sekalipun, kata Nabi, rahmat Allah mengatasi kemurkaan Allah. Apa-apa hal sekalipun, rahmat Allah mengatasi kemurkaan dia. Itu Nabi sebut dalam hadis. Apa maksud? Maksudnya dalam apa keadaan pun Allah buat turun kasih sayang dia dulu. Ha, bukan bila ada manusia melawan Allah panah peti terus. Tak.
Allah bagi dia hidup lagi, Allah bagi dia bernafas lagi, Allah bagi dia minum lagi, Allah bagi dia boleh bawa kereta lagi tak? Sampai satu tahap Allah dah bagi peluang bertaubat ke apa, dia tak buat, masa itu baru Allah hantar kemurkaan dia. Tapi untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memanglah Nabi dah minta semua ditangguhkan di akhirat. Nabi pernah berdoa supaya umatnya jangan diazab segera sebagaimana umat-umat yang terdahulu. Umat dulu melawan aja dapat terus. Kena peti, kena suara halilintar, kena ribut, kena itu, kena banjir dan macam-macam. Jadi ingat, luasnya rahmat Allah ni mengatasi segala-galanya. Allahu Akbar. Sehingga kata Nabi, di antara bukti rahmat Allah, Nabi kata binatang buas tidak memakan anaknya sendiri. Itu rahmat Allah. Tanda rahmat Allah pada makhluk ni. Rimau ni, rimau, singa tak, jenis-jenis binatang liar ni, dia ibarat membujur lalu melintang patah aja tak. Apa melintah je dirembat semua. Kijang lalu, kijang pun tak sempat mengucap dua kalimah syahadah. Dia terpa, dia harimau kumbang, citah apa semua. Dia akan makan kijang, pelanduk, rusa, seladang, lembu, kambing, ayam. Apa melintah je dia makan. Macam tak ada perasaan nak. Tiba-tiba anak dia sendiri dia tak pernah kunyah pun. Segarang-garang rimau tu, seganah-ganah harimau, citah binatang yang dianggap paling laju lariannya dalam dunia, pun tak pernah faham anak dia sendiri. Walhal kalau ikut logiknya tak, jenis main tibai semua memang ditelan aja. Tapi kenapa itu tidak berlaku? Nabi kata itulah tanda rahmat Allah. Dan banyak lagi lah tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, kalau kita nak bincang rahmat Allah. Bila Nabi kata, kalau Allah subhanahu wa ta'ala dia mengikut geram dia. Ini saya terjemah bahasa kita lah, senang nak faham sikit tak? Kalau Allah kira geramnya pada perangai jahat manusia ni, kalau Allah tengok perangai degil kita ni, ialah manusia ni kan degil lah, melawan, tak dengar cakap, membangkang saja cakap Allah, tak mau dengar arahan agama, degil lah tu. Nabi kata kalau Allah Ta'ala kira degil dengan perangai manusia, Nabi kata nescaya Allah peterikan langit menjadi besi. Kalau Allah kira geram dia pada manusia, dia takkan turun walau setitik pun air hujan. Kalau Allah kira geram, tengok perangai kelaku manusia ni tak, yang entah apa-apa ni, Allah kata, Nabi kata Allah silkan langit menjadi besi. Bayangkan panas terik tuan, hujan setitik pun Allah tak bagi. Tapi disebabkan ada beberapa golongan, kata Nabi, yang menyebabkan benda itu tak jadi. Allah tak jadi sil, Allah turun juga hujan. Antaranya kata Nabi, sebab ada orang tua yang masih mengimarahkan rumah-rumah Allah. Antaranya sebab ada kanak-kanak yang baru dilahirkan di dunia yang tidak ada dosa, Allah buat turun air hujan. Antaranya juga ada binatang-binatang yang hidupnya memerlukan air, yang menyebabkan Allah buat turun juga hujan. Kalau kira geram perangai manusia, Allah tak bagi hujan. Ini juga dipanggil rahmat Allah. Dan ingat muslimin muslimat sekalian, manusia akan dimasukkan ke dalam syurga Allah nanti
berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga dengan rahmat Allah.